polis Kedah mengklasifikasikan semula siasatan kes kematian lelaki selepas bergelut dengan polis di Langkawi pada Khamis lepas daripada laporan kematian mengejut kepada menyebabkan kematian dan bunuh. Ketua Polis Kedah, Datuk Fisor Saleh berkata beliau sudah mengarahkan siasatan diklasifikasikan semula selepas keputusan bedah siasat awal mendapati individu itu meninggal dunia akibat kecederaan tumpul di kepala. Hari yang sama, saya minta dibuka untuk bukan lagi siasatan di bawah istana untuk melakukan kekuatan. Hari yang sama juga, SDR yang dibuka sebelum ini oleh IPD Langkawi, saya telah arahkan supaya pegawai penyiasat daripada IPK untuk ambil alih. Saya dirujuk dalam kes Ya, kalau kita tengok sekarang ni, tuan, kes itu dah meninggal. Jadi kalau kata seksyen-seksyen yang menjurus kepada kalau seksyen yang kata bermula dengan seksyen apa? PJT 302, 304. Yes, kita pergi ke arah tersebut. Dia ni bukan lagi, dia dah meninggal. Nampak pun tak? Jadi that's why saya mengenai mengatakan benda-benda tersebut kita tidak ada pun melindungi. Laporan awal yang kita dapat, kita menjurus untuk mendapatkan penyiasatan sebab-sebab kematian apa semua, dan kami akan enam secepat mungkin.